Annyeonghaseyo. Sebenarnya saya nak buat video tau. Tapi video saya macam tak jadi je dia. Macam okay, sekarang kita kat Namsan. Yeay. Yeay. Tak jadi nak hiking tapi kita just naik bus je. Selamat mendaki. Teren ten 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 teren ten. Tak nampak lah dari sini sebab ada matahari. Yelah, itulah tu. Takpelah. Hai. What I explain kita kat mana sekarang ni? Diri situ. Oh, diri sana. Saya kena berdiri pula. Oh, okay. Okay. Masa-masa kita punya wajib. Kita kena tangan. Wow. Mana matahari tadi? Hiho. Cantiknya apa ya bangunan-bangunan atas bukit tu? Rumah. Jangan langgar saya, jangan langgar saya. Saya record, ya, saya record. Nak pergi karok ke malam ni? Malam ni ke? Jom lah kita dekat dengan Meadow Mendong. Hari malam kita nak karok. So karok, karok content is probably heated, thank you. Bukankah konsert baling siling. Oh, letak siling. Siapa lagi? Oh, alah ni jadi merit kot. Buruk kan? Oh, oh. Macam hotel klasik lama. Hai. Kita sampai kat sini. Update. Macam mana? Macam mana Nabir? Satu, ni satu. Okay. Masa apa lagi satu? Sabar nak buka tudung. Sekarang kita dekat universiti. Enjoy! Yeay! Universiti dekat library. So kita kat masjid Itaewon. Lepas tu tadi kita makan dekat Eid. Sedap gila. Itulah tu. Yeay. Right now we are in, apa ni panggil, library. Laundry. Hai, kita orang dekat Hotel World and then baru nak balik dah, baru nak record sebab malas nak pegang kamera. Hello. Bye Lotte. Oh. Nampak tak? Fokus. Yeah, cantik kan? Saya tahu. Kita orang main game tadi. Show my right. Macam kat genting tu. Dia naik. Dia turun. Sekali je dia turun. Tapi cabut nyawa weh. Cabut nyawa. Cantik gila. Cantik gila. Pergi Olivia. Lepas tu pergi National Republic. Dia kan berjalan. Satu saat, dua saat. Lepas tu tekan balik. Thank you.
So cute. Tengoklah skirt saya. Fotografer saya. Tak nak jadi kumpulan. Video ke? Haa, oh my god. Hai, kita orang nak pergi Lami. Tadi saya tidur. Tak tidur? Tak, my phone je. Aku akan ngantuk tengah petang. Okay, satu. Ramai nak sampai? Satu, dua, tiga. Hey, ikut, ikut, ikut je lah. Sangatlah romantik. Okay, okay. Sekejap. Oh. If you think I come with my partner, no. I come with my friend. Kita kena buat macam cinematic kat sini. Woo.